sekarang sedang melihat kepada satu graf GBP dan JPY. Suka saya ingatkan yang mana bila mana kelas kita memerlukan two way communication. Saya memerlukan two way communication. Saya perlukan soalan dan saya akan berikan jawapan. Eh. Kalau kata nak harap saya seorang terang manjang, tak jadi gitu. Aa, dia akan dia akan terbantut dia akan mati kat situ penerangan tu tadi. Baik. Jadi sekarang ni guys GBP JPY Cikgu hey, nak tanya tu Ambil kau aku baru mula kau dah nak tanya agak agaklah kau Kau nak tanya apa? Nak, nak suruh ulang balik Ulang apa? Ulang yang tadi Apa dia? Yang SBR tu Aha. Yang volume average Aha. Yang tu uh, saya tak berapa clear. Ah tak apa kau tak clear tak apa sebab kau baru lagi. Okey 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 okay, ah. okay, baik. Eh so relax. Baik. Okay. Okay guys Sekarang ni GBP JPY Kita sedang melihat kepada satu graf Yang Consist of two currency Iaitu GBP dan JPY Great Britain Pound dan Japanese Yen Okay Dan pada sebelah kanan tu tadi Kita boleh nampak Ada turutan harga yang mana harga tu bermula dengan 123.850 dan yang paling tinggi sekali 157.570. Boleh nampak ataupun tidak? Harga kat sebelah kanan tu. Anyone? Nampak tak? Tak nampak juga. Belah mana juga? Yang grafnya ke yang data? Yang graf graf. Oh graf dia. Yeah. Ah, jangan tengok data. Data tak ada harga. Nampak tu harus? Boleh nampak? Dia dia punya harga eh, cikgu. Ya, harga dekat cat. Tuan tengok JBP JPY. Ya, ya. Kemudian tuan rujuk pada harga yang dekat sebelah kanan tu. Okey, okey, cikgu. Nampak harga dia eh? Okeylah. Nampak eh? Okey. Okey, baik. Soalan saya, harga tu tadi dia berada di sebelah kanan. Okey. Turutan dia menaik ke menurun? Turutan harga di sebelah kanan itu menaik ataupun menurun? Anyone? Tak faham soalan dia. Okey, tuan tengok eh. Dia start dengan 1, 2, 3, 1, 2, 5, 1, 2, 7, 1, 2, 9, 1, 3, yeah, 1. Yeah. Perasan tak? Perasan dia. Okey, baik. So harga tu tadi daripada bawah ke atas turutan tu tadi dia menaik atau menurun? Menaik tu. Me menaik. Menaik. Tu. Baik. So sekarang ni soalan saya. Harga dekat sebelah kanan tu tadi harga untuk currency mana? Sama ada GBP atau JPY mana satu? Currency GBP. Sebab apa GBP? Apa buktinya? Oh, hilang lah. Uh, Sebab dia bila graf tu uh, semakin naik agak yang GBP pun semakin naik juga. Okay. Jadi, harga untuk GBP lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Tapi GBP masalahnya dia single decimal. Yang ni dia dah jatuh 3 decimal. Oh. Kan? Macam harga yen je Bukan Currency GBP dalam bentuk yen Currency GBP dalam Bentuk JPY Dalam bentuk JPY uh, Kurang tepat Cikgu, cikgu Ya yeah. Uh, harga 1 GBP pound uh, makin uh, mahal berbanding uh, untuk 1 GBP itulah. Jadi harga dia menaik. Kau best lama kau tahu kau jawab macam ni. Kalau kau ada depan aku kau kena dengan <laughs> Lain, try. Siapa lagi nak try? Harga di sebelah kanan. Harga currency GBP. Dua orang. Uh, Tuan Muhammad Rus dengan juga Tuan Hafani kita cakap. Daripada batch nombor dua ni. So, sekarang ni macam mana kita nak buktikan bahawa GBP tu harga dia dekat sebelah kanan? Macam mana? Jadi, siapa-siapa? Harga Yen berbanding 1 Pound Betul tak ya, cikgu? Harga Yen berbanding Tak betul tu Okay guys, dia macam ni Bila mana kita melihat pada harga di sebelah kanan harga di sebelah kanan itu merupakan harga GBP dalam nilai bukan dalam bentuk dalam nilai mata wang ya eh? dalam nilai hmm. sekilo daging bersamaan dengan berapa kilo kentang ada ha, lebih kurang gitu Metafor dia boleh fani boleh dia. Boleh uh, boleh boleh. Yang ni tokek daging guys. Uh, dia berniaga daging. So siapa siapa rasa nak booking daging ke apa raya haji raya korban ke apa ke uh, raya haji dengan raya uh, puasa ke apa ke uh, boleh contact Fani ha, uh, insyaallah. Boleh insyaallah Allah, insya Allah. Okey. Baik. So sekarang ni, So sekarang ni <coughs> kita dah tahu yang mana harga dekat sebelah kanan itu tadi merupakan harga GBP dalam nilai yen setakat ini ada soalan ataupun tidak siapa-siapa kalau ada soalan tolong tanya jangan diam tak faham tak erti blur ke apa ke kena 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 cakap jangan diam cakap okey Jago, ya, setakat ni okey eh setakat ni okey eh? ah yeah. baik so setakat ni guys setakat kita live sekarang ni saya uh, take note dua orang yang pertama Tuan Muhammad Rus kita Yang kedua Tuan Fani kita So diorang ni saya punya benchmark Untuk menentukan hala tujuh kelas Kalau diorang laju Maknanya saya akan laju Kalau diorang slow saya akan slow Sebab dua orang je yang take part okay? So yang lain-lain untuk memastikan korang tidak ketinggalan dalam kelas Daripada segi pemahaman teknikal dan sebagainya Tolong take part okay? Sebab Benda ni dia agak complicated Dia bukan semudah itu sahaja Dia agak complicated eh? Bada sahaja pun dah complicated sebenarnya Ini kan pula nak gandingkan dengan data ha, So, selamat berjaya lah Okay, baik Sekarang ni <coughs> Sekarang ni Saya buat perumpamaan macam ni lah Perumpamaan yang sering saya guna Ibaratnya macam ni Saya nak pergi kedai beli beras 5 kilo, 10 kilo Kita ambil 5 kilo lah, contoh Bila saya sampai kedai Beras 5 kilo, packaging 5 kilo Ada bermacam-macam jenama Yang pertama Yang kedua Bila mana berbeza jenama Tentu-tentunya berbeza harga Barang yang sama Berat yang sama Jenama beras yang berbeza Harganya turut akan berbeza Tuan Ros, setuju ataupun tidak? Tujuh cikgu Yes Jadi sekarang ni GBP Great Britain Pound Mata wangnya Japanese Yen Yen Mata wang dia Tapi harga ada satu je Logik ataupun tak urusan kita nak buat ni uh, Logik cikgu logik Sebab apa logik? sebab harga dekat Japanese yang harga yang ada dekat belah kanan tu menunjukkan satu pound sterling. Maksudnya ada penurunan ada permintaan dan uh, penawaran lah <laughs> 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 Macam mana cuba sekali lagi? Okey. <laughs> oh, yeah. yeah. Kau, wait. Wait, Kau, kau jangan sampai best yang yang sekarang ni pun pening kau tahu Kalau best sekarang ni pun pening aku kick kau daripada webinar ni Habis <laughs> nak cakap macam mana betul lah Apa yang ini yang saya faham lah Maksudnya aa, dekat sini soalan dia berdasarkan nilai harga tu Kita boleh aa, beli dan jual kontrak berdasarkan nilai harga okay. Aa. Macam mana gabungan GBP dengan nilai mata wang yang lain ni eh, cikgu? Maksudnya tuan Zaparin? GBP dengan AUD ke GBP dengan sama? lain, -lain lah. Sama. Sama dengan apa saja yang saya akan sama dengan apa? Okey, dia macam ni. Apa yang bakal saya terangkan bagi saya susun oh. ajar kejap, eh. Saya nak pening kawan ya. Yeah. Uh, apa yang saya bakal terangkan daripada segi teori nanti? Tuan boleh apply dengan mana-mana currency yang ada InsyaAllah tak ada masalah Eh? Boleh Tuan sabarin? Boleh boleh Tapi boleh. first step kita, kita nak faham GBP JPY dulu, itu dulu Sebelum kita menganjak kepada currency yang lain Pasal apa saya pilih GBP JPY? Dia cerita dia macam ni Matawang kebiasaannya dia single decimal Biasanya Kita ada 8 major currency dalam forex trading Saya sebut Tolong kira. USD, Euro, GBP, AUD, JPY, CHF, NZD, CAD. 8. Semuanya 8. Okey. Dalam 8-8 mata wang. 8-8 mata wang yang saya sebutkan tadi. Kesemuanya single decimal. Nilai. In term of nilai. Tapi masalah dia sekarang ni. JPY dia 100 yen. Itu masalah dia. Dia itu yang membuatkan dia berbeza dengan currency yang 8 tu tadi. Pasal apa? Sebab nilai dia yang paling kecil antara semua yang saya sebutkan tadi. Okey. Makna kata sekarang ni kalau kata kita nak buat perbandingan, kalau kita nak buat uh, orang kata macam pengiraan dan sebagainya, So kita nak kena jadikan yen nilai dia 100 yen. Kita tak boleh nak ambil dia single decimal, tak boleh. Okey? Boleh? Sebab tu saya ambil yen pairing dengan GBP. Nah, siapa tadi ada soalan? Siapa tadi? Ada? Tak ada? Kita tekan. Okey, baik. Jadi sekarang ni guys, harga dekat sebelah kanan, eh? Harga dekat sebelah kanan tu tadi merupakan harga untuk GBP dalam nilai mata wang oh. yen. Ah, okey, kejap. Bila mana hal ini berlaku? Okey. Sekarang ni kalau korang tengok sistem, GBP sekarang ni strength dia 10. Nampak tak? Dia punya volume tadi 800 sekarang dah tambah jadi 810. Sekarang saya tengah tengok sistem. Korang nampak tak? Nampak, nampak. Nampak tak efek dia apa Dekat SBR ni Dekat harga yang kita tengah tengok Sekarang ni live ni Nampak yo Sekarang ni 10 kosong ha, Nampak dia naik lagi Volume dia 820 nampak ha, Ni cantik ni <laughs> Kejap eh Kejap eh Rezeki jangan ditolak JVP JPY 170 Okay 170 So 170 Fani, apa ni? Ya, Jo. Tolong kira jap. 151467. Jap eh. Jap eh. Mana setup 10 100 tadi? Alamak. Allah, data dah stop screenshot. Hmm, sayang. Jap eh. Ya okay, apa oh. tu? Tak, tak yalah, Data dah stop screenshot. Kenapa tak bagi tahu data st uh, stop screenshot? Lain kali bagitahulah tahulah. So kita boleh tengok balik history dekat sini untuk kita buat calculation. Okey, sekarang ni AUD. AUD tak boleh. CAD. Okey, tak apa guys. Okey, so sekarang ni macam ni. Bila mana korang nampak dekat chat okey? bila mana korang tengok dekat chat ni uh, GBP, JPY ni okey? So dekat harga dekat sebelah kanan ni tadi merupakan GBP dalam nilai yen. Manakala sekarang ni macam mana kita nak tahu nilai mata wang yen? Itu soal dia sekarang. Eh, itu masalah kita sekarang ni. Sebab kita hanya ada satu harga sahaja iaitu GBP. Untuk kita membuat perbandingan, untuk kita membuat urusan jual ataupun beli, seharusnya kita mengetahui kedua-dua harga. Contoh Beras cap jasmine berapa kilo? Eh sorry, berapa ringgit untuk 5 kilo? Beras cap rambutan berapa ringgit untuk 5 kilo? Bila mana kita boleh buat perbandingan? Kemudian barulah kita boleh buat keputusan mana yang lebih murah dan mana yang lebih mahal dan seterusnya barulah kita boleh beli ataupun jual. Belilah in case kita punya user sekarang ni kita sebagai user mana satu kita nak pilih? Mana satu kita nak beli? Kita membuat perbezaan dengan harga Macam tu juga dengan currency <coughs> GBP, JPY Macam mana kita nak tahu mana satu murah, mana satu mahal Kita nak kena ada dua harga, bukan satu harga Okey, boleh? Setakat ni ada soalan Tak ada soalan so far? Semua boleh? Ada, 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 ada. Ha, silakan. Jawapan sekarang ni kita nak tahu berapa nilai indeks index untuk GBP JPY ke macam mana tu? Apa dia? Sekarang ni kita nak tahu index, nilai index JPY lah kayaknya. Kalau siapa-siapa boleh bagi saya jawapan, index GBP dan index JPY based on currency punya chart, saya cakap terang-terang, saya belajar dengan dia, saya sanggup bayar dia. Terus terang lah cakap benda tu mustahil boleh buat. Sebab kalau sekalipun kita ambil harga indeks, truly the index price untuk GBP dan JPY dan kita bahagikan dia, takkan dapat. For sure takkan dapat. Sebab saya dah buat. Jadi siapa yang boleh bagi saya calculation, full calculation formula macam mana nak dapatkan harga indeks berdasarkan kepada harga cat, dia memang power gila. Terus terang saya cakap. So soalan saya bukan harga indeks untuk GBP atau GPY Sebaliknya sekadar harga nilai Itu sahaja berdasarkan kepada apa yang kita nampak dekat cat ni tadi Itu je Jadi maksudnya terbalik lah JPY, GPP macam tu Kita nak tahu sekarang ni berapa nilai JPY Berdasarkan kepada harga yang kita boleh rujuk dekat sebelah kanan Tuan Saparin, Tuan Ros dan juga Fani Setakat ni yang take part Yang lain-lain saya tak sure ada ke tidak yeah. uh, Soalan saya Macam mana kita nak buat Macam mana cara kita nak tahu Ataupun macam mana cara pengiraan Sekiranya yang dah ada pengiraan yang dah tahu serba sedikit tentang pengiraan currency dan sebagainya Macam mana cara untuk kita dapatkan nilai Mata wang yen Dalam Great Britain pound. Sebab kita dah tahu dekat sebelah kanan ni, pound dalam yen. So kita nak cari yen dalam pound pula sekarang ni. Macam mana cara dia? Ada nak cuba tak ada? Okay, baik. So kalau tak ada, sekarang ni saya bahagikan graf ni kepada tiga bahagian. Yang pertama Okey. Yang kedua. Dan yang ketiga. Ah uh, cikgu cikgu. Ya. Ah uh, saya dah dapat dah. Allah kuning pula dah. Apa dia? Nak dapatkan a uh, JPY GBP kan? Macam mana macam mana dapatkan? Nak dapatkan harga a uh, a uh, nak dapatkan harga JPY dalam bentuk GBP betul? Jap, ni siapa ni? Siapa yang siapa yang? Yelah kau dah dapat lah kau batch pertama kau tak dapat macam mana Bagi ruang okay. batch yang nombor 2. Baik right? baik Baik Okay Baik So Haa uh, Sekejap Saya nak tengok list Azim Manua batch satu ke batch dua bang? Azim batch baru Batch dua Haa batch dua Azim Manua oh. kan Ha. Haikal. Haikal ni konaru tu eh. Haikal. Haikal ha ye, ni konaru. Okey. Fazil Fazilah. Haikal lama kan? Haikal lama kan? Nini Nini Azam. Mimi Azam, Nini ah, Azam, Azam ni baru. Baru. Ha sebab dia dia pakai nama Nur Azam, tapi mungkin sebab combine okay. Safarin SR dengan Sulaiman Muhammad uh, SR Muhammad dengan Sulaiman Muhammad Orang yang sama ke orang yang berbeza? Berbeza je Okay Okay Ngam okay. okay. So guys Sekarang ni Macam mana cara untuk kita dapatkan calculation Nilai yen dalam pound Okay Harga yang saya berikan uh, Harga yang saya remark on chart Secara kasarnya saya remark tiga aras harga Warna hijau, warna biru dan warna oranye lah Kita kata warna oranye lah senang eh? Baik So sekarang ni harga yang paling tinggi 161 Harga yang kedua 147 Kalau tak silap saya Saya pun tak berapa nampak ni uh, Eh sorry 142 142 Harga yang ke paling bawah sekali Yang paling rendah 120 Okay Semua boleh nampak harga tu Hijau, biru dan merah Saya ulang RM161, 142 120 Boleh nampak kan? Boleh, eh. boleh Dapat eh? Baik Calculation dia macam ni guys Buka calculator korang Okay Korang buka calculator korang Okay Sekejap eh Okey, tengok eh. Boleh nampak saya punya kalkulator sekarang? Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. 100 bahagi nilai yang paling atas sekali 161.332. So, 161.332. Sama dengan 0.619. Kalau nak ambil 4 desimal pun tak apa. Nak ambil 5 desimal pun tak apa. Tapi saya sekadar ambil 62 sen Saya bundarkan 9 kepada sen yang terdekat So dia jadi 62 sen lah Boleh? Ada soalan setakat ni? Okey. Ada yang nak tanya Sebarang soalan Kenapa bahagi 100 ke? Kenapa bahagi 161 ke? Ada? Tak ada? Ha, siapa bagi 100 je? Sebab 161 Baik bila mana Fani tengok 161, berapa angka sebelum, berapa digit sebelum titik perpuluhan tu tadi? Cuba kira. Tiga. Yes, tiga. Jadi kita letakkan dia sebagai seratus lah. Satu kosong kosong. Tiga digit. Boleh. Okey, boleh boleh boleh, clear clear. Okey, sebelum yang ada yang nak tanya soalan, macam mana pula dengan GBP AUD? 0.77 apa benda semua? Okey, baik. So sekarang ni yang dekat depan titik perpuluhan tu tadi, berapa angka dia? Kalau GBP AUD? Ya, kita check. GBP AUD. Ha, ni dia. Okey. So kalau kata you all tengok, kalau kata kau orang tengok JBP AUD Depan titik perpuluhan ni tadi Ada berapa digit? Satu, dua, tiga Satu eh. Satu digit kan Jadi bahagikan dengan satu lah Boleh? Okey, clear, clear Contoh CAD JPY Tengok sekarang ni CAD JPY pula eh Titik perpuluhan Sebelum tu ada berapa digit? Dua Jadi bahagi berapa? Bagi dua Bagi sepuluh. sepuluh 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 lah Bagi dua apa benda pula Sorry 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 Bagi sepuluh Eh boleh eh Okay Satu sepuluh seratus lah Senang keadaan dia yes, Satu sepuluh seratus seribu dan sebagainya Okay ha, Baik <coughs> Jadi sekarang ni Dekat sini tadi 62 sen dekat sini 0.62 saya bundarkan kepada sen yang terdekat eh kat sini eh okey so korang masing-masing dah buka kalkulator saya nak minta tolong uh, tolong buat calculation untuk 142.754 pula 100 bahagi 142.754 kena letak point lah jangan tak letak point pula 142.754 0.70 0.70 Siapa jawab ni? Dua Sapa Yang bawah pula Satu dua kosong Satu dua kosong enam dua enam Berapa? Kosong poin lapan dua Lapan dua Okey Baik So ini merupakan nilai Yen Dalam Pound Apa yang kita boleh nampak Dekat sini ialah Kedudukan tu tadi Harga tu tadi Daripada atas Turun ke bawah Dia makin besar Nilai dia Yeah. Makna kata yang ni turutannya ialah menurun Boleh? Berbeza dengan sebelah kanan ni Turutan dia menaik, dia mendaki ke atas 120, 142, 161 Dia makin uh, atas, makin besar nilai dia Kalau kata dekat sebelah kiri ni pula Makin dia turun ke bawah, makin tinggi nilainya Boleh? Ada soalan? Boleh? Boleh guys? Haa uh, cikgu Ya yes, saya So dia yang 82 sen, 70 sen, 62 sen ni maksudnya uh, Nilai uh, guna duit pound untuk beli 100 yen lah maksudnya uh, bukan macam tu Berapa nilai 100 yen dalam pound? Dia kena ingat eh uh, Cuba ulang balik ayat tadi Wan yang ayat saya ke ayat cikgu? Ayat Wan tadi. Cuba ulang balik. Okay. Ayat dia macam ni. Uh, contoh harga belah kiri ni hmm. adalah nilai untuk membeli 100 yen. Hmm. Okay. Guys. Dia sekarang ni macam ni. Bila mana korang ada pemahaman yang mana kita membeli mata wang dengan mata wang, makanya korang akan keliru. Uh, untuk itu saya berterima kasih pada Wan Sebab dia take part dalam inilah, eh? Sebenarnya kita bukan membeli mata wang dengan mata wang Tidak Tujuan saya uh, bercerita berkenaan dengan harga ni tadi Yang pertama Ialah untuk saya sampaikan satu mesej yang mana Bila mana kita membuat urusan perniagaan Kita memerlukan perbandingan harga Sebab apa? Kita sedang berurusan dengan dua benda yang berbeza Pound, Yen Obviously memang besar different dia yeah? Itu yang pertama Yang kedua Kalau dah dua barang Logiknya Sepatutnya Ada dua harga lah okay? Itu yang kedua So dekat sini Apa yang saya cuba nak sampaikan Mesejnya adalah Manipulation untuk korang trade tu telah berlaku daripada awal lagi Bila mana mata korang tertipu dengan apa yang ada dekat depan korang Dua barang, satu harga Itu yang pertama ni Itu yang pertama Yang kedua Walaupun korang dah faham Oh, harga dekat sebelah kanan ni GBP dalam nilai yen Harga dekat sebelah kiri ni pula Harga yen dalam nilai GBP Tapi, sekiranya masih ada pemahaman yang mana kita membeli currency dengan currency pemahaman tu salah okey pemahaman tu salah macam mana kita nak membeli mata wang dengan mata wang benda tu tak boleh berlaku okey ibaratnya contoh saya ada satu barang barang saya tu kita kenal sebagai beras dan saya nak beli beras orang lain eh so macam tak ada apa. Benda tu dia tak boleh nak berlaku sebab apa benda yang sama. Kita katakanlah contoh semuanya beras sama. Okey. Grade sama dan sebagainya. So ibaratnya macam tak ada apa-apa yang berlaku. Tak ada apa. Benda tu satu transaction yang useless. Eh? Baik. So sekarang ni bila mana korang dah tahu ada dua harga yang berbeza. Dekat sebelah kiri harga yen dalam pound dekat sebelah kanan harga pound dalam yen. Cukup sekadar itu. Jangan pening-peningkan kepala. Stop dulu. Relax dulu. Okey. Sekarang ni saya dalam proses nak menerangkan yang mana bila mana korang buka cat ni sebenarnya apa yang sedang korang tengok merupakan gandingan dua cat menjadi satu. Itu sebenarnya sekarang ni kita menghala ke situ. Okey. Baik. Saya stop setakat ni Saya tak buka ruang untuk soalan Saya nak teruskan explanation Bila saya dah bagi saya dah bagi explanation dan sebagainya Then saya akan buat satu soalan Selepas soalan tu terjawab Kemudian baru saya akan buka ruang Public untuk bertanya Baik Guys sekarang ni macam ni uh, Kita ada tiga line Hijau, biru dan merah Saya kata merah lah bawah ni eh Baik Tiga line ni tadi Hijau, biru dan merah line mana satu yang korang prefer untuk meletakkan position buy yang korang nak masuk line mana satu line merah line merah okay. so Fanny nak buy dekat line merah dekat sini okay. Fanny nak TP kat mana Fani, TP Fani Lain biru Lain biru Okay, baik So, sekarang ni uh, Fani, dia nak masuk entry buy dekat 120 Dan dia nak TP dekat 142 Okay Makna kata sekarang ni uh, ma Okay, baik Sekarang ni, buy TP In term of technical yang berlaku dalam forex Kita boleh untung dengan cara macam ni kan bila mana kita buy kita expect harga dia makin naik makin naik dan sebagainya. Okey. Jadi Fani letak TP buy dia dekat 1.42. Line warna biru tu tadi. Okey, baik. So sekarang ni guys. Soalan yang quite basic. Dalam perniagaan untuk kita tahu margin untung ataupun rugi. Dia melibatkan dua harga, harga beli dan harga jual. Soalannya ialah apa formula dia? untuk kita tahu sama ada untung atau rugi harga beli tolak harga jual atau harga jual tolak harga beli mana satu jual tolak beli jual tolak beli jual tolak beli tuan safarin ke ni ya betul jap eh safarin oh yang seorang lagi safwan safwan jual tolak beli okey saya confuse sikit kat situ nama hampir lebih kurang sama. Okey, baik. So jual tolak beli. Soalan saya Tuan Safarin. Mana satu harga jual? TP buy ataupun uh, buy? TP buy. TP buy harga jual. Jual. Jadi dekat sini merupakan harga jual. Maknanya buy ni harga belilah gitu. Rasanya lah Harga beli Baik Maksudnya sekarang ni Harga jual dia ialah 142 tolak Harga beli dia 120 Berapa boleh dapat Tuan Safarin? Dua puluh dua Maknanya untung lah Dia bukan berada di dalam keadaan yang negatif Okey, baik, selesai soalan saya seterusnya untuk transaction sell. Okey. Uh, mana tuan Nazam kita? Tuan tuan Nazam ada? Azam mana Azam? Ada ada Azam? ada. Boleh take part ke? Tak ganggu. Boleh ke? boleh. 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 Okey. So sekarang ni kita nak sell dekat line mana yang kita nak sell? Hijau, biru, merah. Hijau. Hijau. So, sell dekat sini. Okay. TP sell kat mana? TP sell biru atau merah? Pilih salah satu. Uh, biru lah. Biru. Okay. TP sell. Baik. Sekarang ni kita apply formula yang sama jual tolak beli kita akan dapat margin sama ada untung ataupun rugi. Orang seterusnya saya nak minta tolong kerjasama daripada tuarus kita. Ada tak? Eh, Senyap sikit. Apa dia? Hello cikgu. Ha. Hi. Ha ah. -ha. Ha -ha. ha -ha. Siapa dia ni? Hello cikgu. Ha. Saya cikgu. Ya, nama nama saya, cikgu. siapa nama? Marum Arus. Ha okay, baik. bye. Tuan sekarang ni kita nak apply formula yang sama. Jual, tolak, beli. Okay. Masalah dia sekarang ni ialah mana satu harga jual, mana satu harga beli untuk transaction sell. Boleh tolong nyatakan. Harga jual. Uh, sell ke TP sell? TP sell. Harga jual TP sell. Kenapa? Ya. Yeah. Kenapa? Apa reason dia? Sebab nilai dia lagi besar daripada yang okay. uh, sell tadi. Maknanya sell ni harga belilah. Ya yeah, ya. Yeah. Okey, baik. Jadi sekarang ni bila mana dah buat macam ni, Makna kata 62 tolak 70 sen ke 70 sen tolak 62? 70% eh oh. 62 tolak 70 sen ke 70 sen tolak 6, uh, 62 mana satu 70 sen tolak 62 je 70 sen tolak 62 eh Tolak 0.62 Akan dapat berapa tuan 70 okay, sen tolak 0.08 eh boleh eh Ya yeah, ya yeah. Okey figure tidak membawa sebarang makna dekat sini apa yang saya cuba nak sampaikan ialah negatif dan positif. Makna kata sekarang ni dua-dua transaksi berada di dalam keadaan yang positif maknanya untung. Baik, selesai. Soalan saya sekarang ni, di mana logiknya sell itu sebagai harga beli? Ah, ha, silakan. Sulaiman ada? Saya ada perasaan nama Sulaiman tadi. Ada tak? Boleh take part tak? Boleh? Tak boleh? Busrah Pun tak ada juga SR Muhammad ah oh, ha. Di mana logiknya sell sebagai harga beli? Saya rasa macam tu balik tu Sepatutnya Tipis sell tu harga beli tu saya harga jual Okey Kenapa? Kena bagi reason Pasal uh, Harga Jual tu lebih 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 tinggi daripada harga beli Sebab harga jual tu Lebih tinggi daripada harga beli Hmm jadi bila mana harga jual lebih tinggi daripada harga beli dekat situ tak logik macam tu ke? Uh, kalau ikutkan daripada segi ni macam tak logik ke? Patut, Sepatutnya harga beli tu hmm? uh, 0.77% lah okay. Daripada harga jual tu, tu 0.62 sen Makna kata harga sell kena 70 sen TP sell kena 62 sen macam tu? Uh, betul Kalau kata sell 70 sen TP sell dekat 62 sen Kita tak boleh nak buat tu Dia akan jadi error Betul tak? Cuba set Cuba set new order Buat hmm. macam tu kita tak boleh buat. Sebab apa tak boleh buat? Sebab SL tu lebih tinggi. SL tu harga dia dekat bawah. Tu masalah dia. Sepatutnya TP kena harga kat bawah kan? Sebab kita tengah sell. 000. Ha. So macam mana sekarang ni? Di mana logiknya sell sebagai harga beli dan TP sell sebagai harga jual? Ya, nak cuba ya tu. Sila. Uh, sell tu sebagai harga beli sebab kita beli uh, JPY pada harga GBP. Ulang? Sell tu sebagai harga beli uh -huh. pada harga uh, GBP. Ya, uh, JPY JPY <laughs> uh, berdasarkan ah uh, macam ni ni uh, harga JPY lah ha uh, berdasarkan harga GBP macam tu uh, dia beli harga ini. dia beli harga JPY uh, berdasarkan harga GBP dia beli harga JPY uh -huh. berdasarkan harga GBP Okay, kejap, eh. Maksudnya harga kita beli kita beli JPY sebenarnya. Kita beli harga JPY berbanding eh berbanding berdasarkan harga GBP. Okey, kejap kejap kejap. Ada ada orang terkeluar daripada Google Meet tadi. Ya eh. Ha, sekarang dia tengah request masuk balik. Okey. Yang lain-lain macam mana? Yang lain-lain macam mana? Ni kita ada Azim, kita ada Fani, kita ada uh, Rose, kita ada Nini uh, Azam, kita ada Safarin, kita ada SR Muhammad, ada Sulaiman. Yang lain-lain macam mana? Tak ada orang accept. Pasal pula tak ada orang accept. Sekejap, ya. Ah uh, Abang Hasma, Bani ni siapa dia? Siapa siapa? Tak tak keluar request ni tuan. Tolong request sekali lagi. Tak ada keluar request saya tak boleh nak accept. Allah, voice tak keluar pula dah abang weh Abang tolong ni jap bani bani. Bani? Ah sebab dia kata dia terkeluar tadi sebab laptop dia mati, bateri mati dan sekarang ni oh. dia nak masuk balik tak boleh. Masalahnya tak dapat tak dapat ni. Ya ya, okey. Ni aja ya. Bani ni siapa dia? Bani Bani ni siapa dia? <laughs> Bani ni tak tahu grup nama kau. Adik ada Lokman, Adik Lokman. Oh, Bani ni Adik Lokman. Ha, saya terkeluar tadi sebab laptop bateri habis. Ah, ha, ha, okey okey ada dah. Baik. Ah, ha, nasihatkanlah okay. kau masuk sekarang. Okey, sekarang ni <coughs> kita akan <dengan coughs> membincangkan sel harga beli, TP sel harga jual. Tadi masa kita orang discuss buy punya transaction ada tak tadi? Ada ada baru je tadi. Okey. Pada sekarang ni yang sell. Bincang kan. Sekarang ni sell. Sell sebagai ah, ha, ya, harga ya. beli, TP sell sebagai harga jual. Logik ataupun tidak? Oh, dia punya telegram dah nama bani ni ah. Dia tak faham. dia ni tu, dia blur tu. Dia ingat cikgu cek Bersyarat. Haa. Macam macam terbalik. Macam terbalik. Tuan Syafarin cakap macam terbalik. Ya, jangan risau sangat. Baik. Cikgu tanya aku menjajal menjawab ke tak lah. Cikgu ni faham kan dia tanya ni. Tak ramai ni, 8 orang je. Apa dia? Oh dia tak tanya tak apa. Tuan, uh, Tuan ya, Ros punya ya, volume kita eh mikrofon macam eh, tak berapa kuat lah. Okay. Jadi aku lah kalau first kelah apa ni kepala tu? <laughs> Siapa yang pening kepala tu? <laughs> Ha? Siapa yang menimbal ni? Saya cikgu Siapa tu? Mak Ruh tengok. <laughs> okay. Sekarang, sekarang ni macam ni. Apa nama? Sik, Sik. Abang, nama penuh abang apa bang? Uh, siapa saya cikgu? Ha? Muhammad Rus. Muhammad Rus. Saya panggil, saya nak panggil apa? Panggil Abang Mat boleh tengok. Abang Mat. Ha, saya panggil Abang Mat eh. So macam ni. Bila abang Mat ni warga mas lah kira. Ya, ya yeah, yeah, cikgu Bila uh. Ha. sel sell, Dengar betul-betul Cuba fahamkan Benda ni tak complicated Dengar betul-betul Bila mana sell Dekat sebelah tu Dalam kurungan harga beli Tak ada seorang pun nak tanya Apa berkejadahnya yang kita beli Semua duk sibuk fikir Harga jual, harga beli, harga jual TP sell, TP buy Orang tak nak tanya pun Apa yang kita beli Cikgu, saya nak try boleh tak? Kau, aku dah cakap macam ni baru kau nak pergi ke, nak try lah apa benda lah. Oh, tiap kau, tiap, kau, sabar. Ha, kau sabar, kau relax dulu. Sekarang ni guys, benda ni benda yang sangat basic. Benda yang sangat simple. Tapi kita rasa dia susah. Pasal apa? Sebab kita dah terkongkong dan kita dah terbiasa dengan pemahaman yang sebegitu. Baik. Bila mana kita dah cakap tadi, kita dah sembang tadi, kita dah bincang tadi. Sebenarnya saya dah mempermudahkan cara untuk batch ni. Pasal apa? Awal-awal saya dah kata harga dekat sebelah kanan merupakan harga Great Britain Pound dalam nilai yen. Okey, ha, saya saya tulis kat sini. GBP dalam yen. Ah ha, saya tulis gitu kat sebelah kanan ni. Ah ha, sebelah kanan ni eh. Ha, kau orang kata tak nampak cucuk mata kau orang garpu. Kasim selamat dan kau orang nasib dan kau orang. Ha, harga kat sini pula yen dalam Great Britain pound dekat sebelah kiri ni eh dekat sebelah kiri ni. Ha jap. Eh tak ada arrow sebelah kiri tak ada. Sorry. Baik. So sekarang ni guys, bila mana beli? Cuba korang tengok betul-betul Bila mana beli dekat sini ada harga beli Apa yang kita beli? Kita beli pound Kita beli Great Britain Turutan dia menaik ke atas harganya Makin tinggi harganya Maka makin dia ke atas Dan makin kita untung Boleh? Dekat situ dulu Boleh ya? Boleh Baik Harga sebelah kiri ni pula Kita beli apa? Kita beli yen Pasal apa kita beli yen? Pasal harga dekat atas murah Harga dekat bawah mahal bila mana kita beli 70 sen, kita jual 80 sen, baru kita boleh untung. Boleh? Boleh. Mana ada orang beli dengan harga 80 sen dan seterusnya meniaga dan dijual dengan harga 65 sen? Tak ada. Itu bukan meniaga namanya. tu sedekah namanya. Amal kebajikan namanya tu, Jariah namanya tu. Okey. Boleh? Depan? Clear. Yes, yes. Dapat, clear. Dapat. Clear. Ada soalan ataupun tidak setakat ni? Tu je dulu. Setakat ni tu je dulu Ada soalan ataupun tidak oh, Korang tengok eh Si Asia punya volume dah jadi 1080 Dia dah uh, Duduk satu level dengan Apa nama average punya contract Saya ada bagi signal Buk -buk. Sampai saya PM seorang-seorang Saya bagi signal tu Pasal saya tak boleh nak hantar Awal-awal tu saya tak boleh nak hantar dalam grup kan So saya PM seorang-seorang Saya bagi signal Signal apa tu? Buy? USD, CAF Olah bang Kak abang saya tak bagi eh Sorry <laughs> <laughs> uh, Apa nama? Signal buy USD, CAF Saya bagi signal buy Sebab berlaku set up 10 kosong tadi uh, Volume pun saya tengok dah lebih daripada separuh And then USD pun uh, Masa tu lebih daripada separuh jugaklah. Sekarang ni volume USD 920 Average dia 1000 Okay uh, CAF pula dia dah memang exceeding the average volume lah Average dia 1011 Sekarang ni volume dia dah 1080 So quite nice lah USD CHF ni okay. Baik So guys sebenarnya bila mana korang entry sell Korang membeli mata wang JPY Membeli mata wang JPY Itu sahaja Bahasa mudah dia, bahasa pasar dia Membeli mata wang JPY Itu bahasa mudah dia, bahasa kasar dia bila mana korang masuk transaction buy Korang membeli mata wang Great Britain Pound Itu sahaja Boleh faham ataupun tidak? Boleh Abang Boleh Faham, apa je Abang Mat, mana Abang Ada, ada je Haa, kau First class aku dah pening kepala cikgu ni tanya banyak lah <laughs> <apa? laughs> Cakap dengan ke, siapa Abang Mat? Anak berbalik kerja tadi <laughs> Dia sembang dengan mak dia Saya tak tahu benda ni Saya tekan sini nampak speaker apa ni Mikrofon dah off oh. Tak tahu boleh masuk tu <laughs> <je. laughs> Tak apalah Abang saya, ah, saya saya prefer yeah. macam tu Tak faham tanya Jangan duduk yeah, diam ah, yeah. <laughs> ha, ha. Saya tengah konstrik Diorang yang Kau lah. okay. So, okay. okay. sekarang ni Apa nama Sekarang ni macam ni tak ada kena mengena pun dengan harga dan sebagainya Tak ada Pasal apa saya kata tak ada Perlu ke untuk kita kira benda-benda ni semua Tak, tak perlu Tapi kenapa saya terangkan benda-benda ni Sebab saya nak menjelaskan bahawa Sebenarnya Bila mana kita sedang melihat kepada cat yang ada depan kita Kita sedang melihat Gandingan dua cat menjadi satu Itu dia tuan-tuan yang mana pada harga di sebelah kiri Makin dia turun makin tinggi nilainya Pada harga sebelah kanan pula Makin dia naik makin tinggi nilainya Itu sahaja Sekiranya dua cat ini digandingkan menjadi satu Dan harga yen ni Turutan dia sama macam Great Britain Pound Makna kata dua-dua currency Makin naik makin tinggi nilai Makin naik makin tinggi nilai Makin naik makin tinggi nilai Agak-agak susah tak kita nak trade Senang banyak lah bang Pasal apa? Dua-dua currency nak straight naik ke atas Tak Tak susah lah macam tu tidak akan berlaku perubut, uh, tidak akan berlaku perubatan daripada segi pengawalan ekonomi tak, tak akan berlaku pasal apa dia tak buat cross cross reference antara dua currency ni tadi boleh faham bapak boleh boleh cikgu ha itu yang jadi masalah sekarang ni. Bila mana kita melihat kepada dua cat. Dan dua cat ni tadi. Uh, satu currency makin ke bawah makin makin dia kuat. Satu lagi currency makin dia naik makin dia kuat. Itu yang jadi masalah. Itu yang kejap buy dia turun. Kejap sell dia naik. Aram betul. Ha, contoh. Sorry eh. Bahasa kasar sikit. Okay. Ha, itu cerita dia. Baik. So sekarang ni. Sekarang ni guys. <coughs> Saya buka ruang untuk soalan Silakan Teknikal dulu, yang ni dulu Ada soalan? Fani? Clear, oh clear Pak Long ada kat sebelah ke? Tak ada, tak ada Yang lain-lain ada soalan tak? Jangan tak tanya-tanyalah. Makin faham je. Masih faham? Makin-makin nak faham lah je. Makin boleh, nak boleh. faham. Haa, boleh-boleh. Boleh ikut. Boleh. Jadi, jadi, sekarang ni. Okay. Sekarang ni. Sebenarnya, tak ada function pun untuk korang tahu nilai dia dan sebagainya. Tak ada pun sebenarnya. 62 sen ke, 70 sen ke, 82 sen ke. Tak ada makna pun sebenarnya. Ini merupakan satu explanation yang mana untuk menerangkan bahawa sebenarnya ini yang berlaku sebelum dia digandingkan menjadi satu ha? Ini dia Sebab tu kalau korang tengok pada sistem Saya asingkan setiap satu currency USD, Euro, GBP, AUD, JPY, CHF, NZD, CAD Sebab apa? Sebab setiap satu daripada currency ini tadi Dia sebenarnya AK okay, Dia macam ni lah kalau kata macam contoh Korang fikir Oh ini JBP lawan dengan JPY Ini JBP lawan dengan AUD JBP lawan dengan USD JBP lawan dengan Euro Dah Dia nak berlawan dengan negara-negara lain Buat apa tak ada maknanya Dia sebenarnya sedang memperkukuhkan Mana-mana mata wang sekarang Dia sedang bersaing saing yang yang macam mana? Saing untuk mengukuhkan negara dia sendiri. Itu sahaja yang berlaku sebenarnya. Tak ada kata mana oh GBP lawan JPY, GBP lawan dengan Euro, GBP lawan dengan USD dan sebagainya. Tak ada benda tu tak ada. Tak berlaku pun macam tu sebenarnya. Okey? Setiap satu negara ni tadi dia bersaing antara sesama mereka untuk menguatkan mata wang masing-masing. Itu sahaja sebenarnya. Boleh? Boleh tak ni? Boleh je. Boleh. Ke macam tak boleh. Makin? Boleh, okay, boleh boleh. boleh. tu. Sebab <coughs> apa? Selama hari ni itu sangkaan orang. GBP bila mana kita tengok pairing dengan AUD, oh, okey, AUD kuat. GBP bila kita tengok pairing dengan CHF, oh CHF kuat. Memang betul CHF kuat tapi bukan sebab dia ber, dia tengah sedang bersaing dengan GBP tidak. Benda tu tidak berlaku macam tu. Sebaliknya setiap satu negara ni tadi bersaing dengan ekonomi yang sendiri, ekonomi dia sendiri nak cuba untuk memperkukuhkan keadaan ekonomi pada setiap negara yang sendiri. Tidak ada istilah dan erti kata mana dia bersaing dengan negara yang lain. Tidak. Ah ha, benda itu kena jelas dengan faham. Eh? Sebab bila mana kita belajar technical forex, kita akan kata <coughs> oh yang ni ada supply, yang ni ada demand, yang ni ada SBR, yang ni ada RBS dan sebagainya. Umpamanya dia memberikan satu pemahaman yang mana dua negara bersaing antara satu sama lain. Sebenarnya tidak dia bersaing dengan 8 negara macam mana yang kurang boleh tengok dalam sistem sekarang yang running sekarang normally normally dalam keadaan yang normal eh dalam keadaan yang rutin dalam keadaan yang biasa kebiasaannya kalau orang tengok sistem sekarang akan ada 3 currency yang mana dia dominan dalam pasaran normally itu keadaan itu keadaan yang normal keadaan yang tidak normal adalah bila mana ada satu sahaja currency yang dominan dalam pasaran ah, Yang tu yang melampau-lampau dia pergi ah, Yang tu memang dia pergi sungguh Memang dia balun sungguh bukan main-main tu ah. Okay Baik Jadi sekarang ni Bila mana korang dah tahu Benda-benda ni Harga beli, harga jual dan sebagainya Satu lagi benda yang kita nak bincangkan Okay Berkenaan dengan apa yang kita beli macam saya cakap tadi Bila mana kita beli Kita masuk position buy Kita membeli GBP Itu dalam bahasa pasar Bahasa yang mudah lah eh? Sebenarnya Kita bukan membeli GBP pun sebenarnya Kita bukan membeli JPY pun sebenarnya Apa yang kita beli Sebenarnya yang kita beli ialah kontrak dari negara Great Britain Itu yang kita beli Bukan currency itu yang kita beli, tidak kita membeli kontrak Boleh ataupun tidak Faham tak? Faham ni, faham, faham Faham, faham you. Okay Saya buka market wash Saya tekan salah satulah Tak kisah mana-mana Saya tekan specification Nampak tak? CHF Allah Saya tak share screen eh Sekejap, sekejap Sekejap eh <tuh> Ha, saya share entire screen sekarang. Okay. okay. Sekarang ni saya tekan specification. Siapa nak try pun boleh. Tak ada masalah. Yang ada handphone boleh try dekat handphone. <coughs> okay. Contract specification untuk C-Chef si JPY. Apa yang sedang kita beli dan kita jual. Contract. Contract eh tuan-tuan. Contract size Dekat sini boleh nampak Seratus ribu Nampak eh Seratus ribu eh Nampak Satu dolar bersamaan dengan Seratus ribu kontrak Yang kita beli Kita beli apa? Kita beli kontrak Bukan kita beli mata wang Jangan salah faham Okey boleh? Ada soalan setakat ni? Guys? Tak ada tak ada. Boleh pin ni, boleh. Baik. Sekarang saya buka pin. Okey. Dia macam ni. This is the list of the currency yang mana berada dalam forex trading. USD, Euro, GBP, AUD, JPY, CHF, NZD dan CAD. Baik. So ini merupakan negara dia. Ini merupakan negara. Okey. Baik. Sekarang ni US United States Itu negara dia Sekejap eh ha, Itu negara dia Eh kenapa Allah keyboard tak berjalan pula dah Pula dah Sekejap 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 Saya buat sekali lagi Okay USD Okay US negara dia Dollar merupakan Dia punya Currency dia Euro EU merupakan negara dia Okay Uh, euro merupakan mata wang dia. Okey. Manakala untuk GBP, Great Britain Pound, P belakang tu negara dia. Kemudiannya AU, Australia, D dollar currency dia. JP, Japan uh, Japan, yen merupakan mata wang dia. CH Swiss. Okey. F R A N C, franc dia punya currency okay. dia. NZD New Zealand Dollar CAD Canadian Dollar Baik So ini Negara dan Currency Ha tu dia Negara dan Currency Baik Jadi sekarang ni Bila mana Diorang nak diwakilkan Nak diinterpretkan dalam chat Okay Bila mana nak diinterpretkan dalam chat Macam contoh kalau kata saham TNB, Rimaco, hmm. apa lagi? Guthrie Sime Derby dan sebagainya. Contohlah, eh saya tak berapa pandai saham ni, saya cakap tanda terang. Baik. Kalau kata macam saham, kita senang dengan panggil nama dia dan dia ada singkatan dia. Macam tu juga dengan currency. Tapi masalah dia kita tak boleh panggil dengan nama currency. Pasal apa? Berapa banyak negara yang pakai dolar? Banyak. Sebab tu dia letakkan sekali dengan pangkal yang berada di bahagian depan yang dekat sini mewakili kepada asalnya negara-negara tu tadi. Origin of the currency. Boleh? Setakat ni okey. Abang Ahmad? Okey, okey juga. Betul dapat ni. Okey, okey. Ha? Tak pening eh? Okey lagi juga. Okey, baik. Eh, saya saya bukan menyindir. Masa saya mengajar saya tak menyindir. Saya cakap terang-terang. Eh? So, saya nak pastikan student betul-betul faham. Jangan pening tapi diam. Jangan tanya. Boleh. Yeah? Mm. Uh, jangan risau. Saya lebih suka orang yang bertanya berbanding dengan orang yang diam tapi uh, dia tak faham. Uh, yang tu tak syok. Yeah? Baik. So, sekarang ni. Ini merupakan negara. Dalam kotak merah tu merupakan negara. Manakala dalam kotak coklat ni tadi merupakan currency dia. Okay. Bila mana kita tengok on chart dia akan digandingkan sebegini USD dan sebagainya contoh pasal apa pasal itu merupakan representatif untuk negara tu tadi macam mana kita nak kenal ah uh, okay, USD United State dollar itu cerita dia okay ah uh, itu apa yang kita nampak on chart tapi tidak bermakna kita trade currency yang tu yang kena faham bukan kita beli macam contoh tadi great britain pound dengan yen kan tadi punya case kan great britain pound versus yen yeah. jpy okey bukan kita beli mata wang yen dengan pound tak tak bukan macam tu bukan kita guna yen untuk beli pound tidak salah bukan kita beli pound untuk beli yen salah benda tu salah jangan faham macam tu Okey, jangan faham macam tu. Sebab apa? Sebenarnya Sebenar yang kita sedang buat ialah kita membeli membeli kontrak. Ha, kita membeli kontrak. Itu cerita dia. Bila mana kita rasa dah sesuai nak beli sama ada harga itu murah atau mahal dan sebagainya, dan kita buat pembelian. Itu sahaja. Tak ada istilah kata kita beli mata wang Great Britain Pound dengan menggunakan uh, yen dan sebagainya tak ada Benda tu tak wujud macam saya sebutkan tadi Mata wang tidak boleh membeli mata wang Cuba pergi kedai tengok Bawa RM50 Bang, saya nak RM50 Mau kena sepak dengan orang tu je kan? Kan? Bawa RM1 Contoh, bang, saya nak RM10 Gila ke apa orang tu kata kan Pergi money changer Walaupun itu bidang dia Dia pun sendiri pun tak boleh buat Kan? Okay? So, pemahaman berkenaan dengan kita membeli currency Dengan menggunakan currency Tolong buang jauh-jauh pemahaman yang macam tu Apa yang kita buat dalam forex training ialah Kita membeli kontrak Yang tu kena faham dengan jelas Pasal apa dia melibatkan hukum Cuba baca mana-mana statement hukum yang keluar Urusan jual beli mata wang Perasan tak? Ada ke semua dalam ni tak pernah cari hukum? Tahu-tahu masuk gitu je Tak Korang tak pernah cek hukum ke? Apa fatwa trade forex Apa hukum Apa dia orang punya dalil Apa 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 dia orang punya huraian Ulasan-ulasan nas-nas Yang disandarkan Mengatakan bahawa forex ni haram Takkan korang tak cek Ada ada, ada dengar juga tu cikgu Haa okay. Tak ada satu pun yang mengatakan bahawa forex trading ni membeli kontrak. Tak ada. Semuanya kata membeli jual beli wang. Itu masalah dia pemahaman tu tadi. Logiknya, kita tidak boleh membeli wang, mem, uh, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh dibuat. Dan tak pernah dibuat pun sebenarnya. Kita membeli kontrak Itu yang betul Itu yang berlaku dalam forex trading Itu urusan kita Bila mana Okay Bila mana kita nampak Ini in term of harga lah Saya tunjuk contoh ni in term of harga Bila mana kita nampak harga untuk yen 62 sen Jadi kita ambil peluang tu tadi Berapa unit kontrak kita nak beli Kita tak pernah fikir benda tu sebab apa? Selalunya kita fikir entry 0.01 0.10 1.00 dan sebagainya Tak ramai yang fikir Berapa kontrak saiz yang aku beli ni Kalau kata aku tekan kat sini Betul tak? Yang tahu apa? Lot size 0.01 0.02 Dan sebagainya Kontrak size tak fikir Itu masalah Pasal apa? Pasal tak faham sebenarnya apa yang kita beli dan jual itu yang jadi satu masalah contoh sekarang ni saya tunjuk contoh based on the calculation the exact calculation saya buka pin balik eh nak bagi korang faham dulu betul-betul <coughs> 1 dolar bersamaan dengan 100,000 unit kontrak 0.10 dolar bersamaan dengan 10,000 unit kontrak 0.01 US dollar entry ni 1 dolar 10 sen dengan 1 sen ni entry kita eh bersamaan dengan 1000 unit kontrak. Ini unit kontrak eh, unit kontrak. Kena faham eh. Unit kontrak. Okey, ah ha, ni dia. Semua ni merupakan size of contract. Semua ni. Okey, baik. So sekarang ni guys, katakanlah contoh kita masuk 1 sen dekat dekat 62 sen ni. Nampak 62 sen ni nampak tak? Lain Line ya. ni jauh ni Okay Nampak nampak Sekarang ni saya bubuh kat sini 0.62 kali Dengan 1000 unit kontrak Sama dengan berapa? Siapa boleh tolong kira? 620 620 Baik Jadi sekarang ini Ini merupakan Harga Beli ha, Ini ni dia Ini harga beli Okey sekarang ni harga tu dia turun dia pergi sehingga kepada 70 sen. Jadi 0.70 darab 1000 sama dengan berapa? 700. 200. Oh sorry, 700. Ini merupakan harga jual. Jadi makna kata untung untuk kita dapat. Untung yang kita dapat untuk setiap satu unit kontrak tu tadi ialah sebanyak 8 sen. Boleh faham? boleh. Yang cakap boleh ni Tuan Saparin kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Tuan pernah terlibat dengan saham? Tak pernah, tak pernah. Ada siapa-siapa sini yang ada background ataupun pernah-pernah pernah lah terlibat dengan saham ada? Tak ada juga. Tak ada seorang pun tak ada eh? Ada siapa-siapa yang ada ASB tak kat sini? ASB ada juga. Okey. ada, <laughs> ada. Ada ASB kan? Baik. Sekarang ni, ASB beli dengan nilai berapa dan seterusnya dia naik berapa? ASB RM1 je, cikgu. Mentem. RM1. Hmm. Tahun-tahun sebelum-sebelum ni pernah naik tak? tak pernah. Dia, dia punya apa nama? Dia punya interest dia macam mana? Untuk dalam uh, dividend cikgu okay, ha. dia punya. Dividend. Okey, dia punya dividend. Okey. So, dia dividen benda yang lain lah Saya oh. cuba nak relatekan dengan harga tu tadi sebenarnya eh? Uh, sebab saya tak ada ASB <laughs> Itu yang saya tak tahu <laughs> Okay baik So sekarang ni macam contoh macam tu lah ibarat dia Saham yang kita beli pada harga 62 sen Seterusnya dia meningkat nilai menjadi 0.70 mata eh? 0.70. Jadi nilai itu telah telah meningkat kepada 8 sen. Bila mana dia meningkat kepada 8 sen, seterusnya kita mengambil keputusan untuk menjual. Itu sebenarnya yang kita buat. Membeli dan menjual kontrak. Itu sebenarnya bukan kita buat jual beli mata wang. Itu sebenarnya. So nak kena faham betul-betul. Nak kena jelas betul-betul apa yang kita buat ni Saya tak nak Selepas daripada ni Katakanlah eh, Contoh Dah belajar apa benda semua Katakanlah dah habis Dah pun kelas Oktober dan sebagainya Tak faham badar Tak faham Tak boleh bawa Teknikal badar ni tak boleh bawa Sekurang-kurangnya Yang ni kena ada Paling-paling tidak pun Yang ni kena faham Pasal apa yang ni dia melibatkan Hukum Tolong faham betul-betul Masa jago pertama kali dengar jago pasal kontrak ni Tapi Jangan jadikan ilmu ni tadi Sebagai satu senjata Untuk membantai mana-mana orang di luar sana Tolong jangan eh? Jangan Ada Faham Simpan Diam Tapi kalau sampai satu tahap Orang datang dekat depan muka kita Kau makan duit haram Kau bagi anak bini kau makan duit haram ah, Yang tu kau sedap dengan aku <laughs> Yang tu sedap lah kau kena Kan Ah, jangan sampai ke tahap tu lah Tapi sekadar untuk menjelaskan Justification untuk diri kita sendiri Sebagai satu orang Muslim Nak bagi makan anak bini Apa yang kita buat ni tadi Mana sahihnya halal dan haram tu tadi Saya tak nak sebut pasal hukum Saya tak nak sebut pasal mazhab Perbezaan mazhab beli kena ada akad, beli nak kena ada barang kat depan kita dan sebagainya, kena barang benda tu fizikal dan sebagainya. Saya tak nak sebut pasal tu dulu. Saya nak sebut pasal usul benda ni dulu. Ha? Saya nak sebut pasal usul benda ni dulu. Supaya semuanya malam ni jelas yang mana kita membeli dan menjual kontrak. Itu yang panjang jela terang tu tadi. Bermula dengan Harga sebelah kanan itu harga apa Harga sebelah kiri harga apa Macam mana pula kita nak tahu Perbezaan harga antara base dengan quote tu tadi Macam mana nak dapatkan harga quote dan sebagainya Kemudiannya kita membincangkan pula Dekat mana harga beli Dekat mana harga jual dan sebagainya Itu Benda-bendanya Nak terangkan tu dia ha, Kita membeli kontrak Yang tu dia eh? Call dia tapi nak dalam nak menerangkan urusan yang kita buat tu sebenarnya kontrak ialah ini jalan dia. Nak kena terang daripada sini lah. Ha, kalau tak, pening lah tiba-tiba kontrak kan? Jadi pening lah eh? Baik, so saya tutup uh, Saya berhenti sekadar di sini Saya buka ruang Untuk bertanyakan soalan Anyone, ada yang nak tanya? Silakan Ada yang nak recap balik ke cara calculation ke? Ada yang nak recap balik ke macam mana nak, nak penerangan tu tadi macam mana ke apa ke? Silakan, tak ada masalah, silakan. Ah uh, cikgu nak tanya soalan luar daripada tajuk hari ni ah cikgu. Kalau boleh dalam tajuk hari ni dulu. Nak. Ha, kita utamakan tajuk hari ni dulu. Kalau dah tak ada then tak ada masalah. Bab nak tanya pasal contract size tadi tu. Ya. Yeah. Kaitan dia dengan leverage. Okey. Panjang penerangan kalau kata nak terang pasal leverage. Pasal apa sebenarnya leverage ni untuk kita punya tier. Dia ada tier eh. Dia ada peringkat. Tier ni peringkat. <coughs> sebenarnya dalam kita punya peringkat kita ni, dalam kita punya circle ni, istilah leverage ni dia sekadar satu instrumen je sebenarnya. Tak ada guna pun leverage ni. Terus terang saya cakap. Pasal apa? Kalaulah kata sebenar-benar leverage ini digunakan dalam keadaan terms yang asal eh, Makanya Orang tak akan trade forex Pasal apa Bila mana MC kau nak kena bayar balik pada broker ah, Itu yang jadi masalah Sekarang ni Mana ada uh, Kita bila mana kita MC bila mana kita terlebih guna margin dan sebagainya kita kena bayar balik broker tak ada So penjelasan berkenaan dengan leverage ni panjang sebenarnya Tapi saya mudahkan kata Selagi mana Okay Tak ada orang, tak ada orang broker buat sini Saya sebut lah eh. Selagi mana Kita berada dalam circle kita sekarang Okay Dan Kita trade Dalam keadaan local broker Yang pertama local broker Syarat dia Malaysia punya broker Itu syarat yang pertama Okay Syarat kedua, ketiga, keempat tu tak payah pandang lagi Yang tu dah level pro punya trader dah Yang amount dia minimum dah dalam RM50,000, RM10,000 dan sebagainya Okay Saya sebut yang local broker itu syarat yang pertama Leverage digunakan untuk Menyekat ataupun menghadkan Kemampuan trader Dalam perniagaan Itu sahaja sebenarnya Sebenarnya itu sahaja Ada masa-masanya tiba-tiba Kita punya leverage Awalnya kita set satu seribu Contoh Dia turunkan sehingga jadi Satu lima ratus Satu dua ratus Satu tiga ratus dan sebagainya Jadi account tu dia akan stop out Dia akan stop out Mana yang floating tinggi dan sebagainya Dia akan stop out Tu yang jadi masalah Bila mana ada news ke apa ke kena pula tak baca agreement, tak baca email ke apa ke, notification pula dia dah hantar ke apa ke. So tak ada reason untuk kita fight balik benda tu, tak ada. Pasal apa dia dah bagi notification awal. Eh? Tapi kalau kata macam uh, level tier yang nombor 2, tier yang nombor 1 dan sebagainya, dia leverage ni memberikan manfaat yang sangat-sangat besar. Dan ada cara macam mana sebenarnya kita untuk manipulate leverage tu tadi. Sebenarnya ada. Tapi ilmu tu tadi saya hanya bagi kepada orang yang manage fund bawah saya sahaja. Uh, setakat student macam ni, bukan saya tak nak bagi. Tak, saya boleh bagi. Tapi sebenarnya belum sampai ke tahap sehingga trading skill tu boleh manipulate leverage. Tak ada lagi yang boleh. Eh? Uh, untuk mahir manipulate leverage, kena mahir technical. Dan leverage manipulation yang paling sedap dibuat sebenarnya bila kita nak hedging Memang cukup sedap Selalunya orang takut nak hedging Pasal apa? Contoh eh Biru ni eh, Sorry hijau ni uh, dia masuk buy Harga turun bawah eh, ha, Macam ni Harga turun bawah uh, Sini dia buy Harga turun bawah Bila masuk dekat apa, sini dia masuk sell pula Harga naik atas uh, ha, Jadi dia dah sangkut tengah-tengah Kes yang macam ni orang selalu takut untuk masuk entry yang ketiga Pasal apa? Dah sangkut tengah. Kes yang macam ni yang kita akan uh, apply leverage yang besar. Dan seterusnya kita akan counter position yang ada tu tadi. Uh, itu manipulation daripada segi leverage pula dalam keadaan hedging lah. Eh? Okay. Uh, saya tak boleh nak teruskan penerangan berkenaan dengan hedging. Sebab dia akan melibatkan LP, dia akan melibatkan first tier, dia akan melibatkan third tier dan sebagainya. Uh, nantilah insyaAllah kalau ada ruang, nanti ada rezeki nanti saya akan terangkan. Soalan yang lain tolong ada. Okey, jaga min. Ya yeah, saya. Nak tanya berkenaan yang apa tu, membeli dan menjual kontrak. Boleh jelaskan lebih sikit tu. Ah, uh, uh, okey, membeli dan menjual kontrak. Baik. Bila mana kita masuk entry buy, kita membeli kontrak untuk base. Dalam kes ni kita hmm. membeli kontrak untuk GBP bis. lah. Eh saya tulis dekat sini beli kontrak untuk base currency CCY itu currency eh bila mana kita entry sell dekat sini kita beli kontrak untuk quote currency Okey. siapa yang tanya tadi ni Abang, Abang Mat Abang Mat ha, okay. Yeah. boleh boleh Abang Mat dapat boleh boleh Okey. ada soalan lain ada? Yang lain-lain ada soalan? Tak ada? Cikgu dia tulis pasal cute tadi cikgu. Apa cikgu? Maksudnya? Ah uh, quote. Quote. Uh. Quote. Okey. Dalam currency, cuba Abang Mat buka dekat market watch ni. Kalau Abang Mat perasan... AUD USD, Euro USD, GBP USD, NZD USD, semuanya ada enam alfabet. Perasan tak? Perasan ya. Okey. Alfabet ni sebenarnya dia macam ni. Okey. Saya sekarang sedang share pin, boleh nampak tak? Nampak ya. Okey, baik. So, Abang Mat punya suara macam remaja eh. Eh, bumu dah cikgu Macam remaja suara Abang Mat. Apa nama USD, EUR, GBP, AUD, JPY, CHF, NZD, CAD. Baik, ini merupakan lapan major currency yang kita trade. Okey, ini lapan major currency. Ini major currency nama dia. Baik. So, ini major currency dia ada beza currency dengan pairing eh Abang Mat, eh Kena faham eh Baik So sekarang ni Ini merupakan gandingan kepada major pair pula Euro USD GBP USD AUD USD USD JPY uh, USD CHF, NZD USD USD CAD Baik Belah depan Belah depan ni yang ni base Belah belakang warna merah tu Yang tu quote Faham je ya. Faham eh Faham Euro. Kalau Abang Mat perasan Base Satu-satunya currency Yang dia berubah base dengan quote USD Kejap dia base Kejap dia quote Kejap dia base Kejap dia quote ha. Tu dia kalau kata Abang Mat tengok Euro, USD, quote Kalau Abang Mat tengok USD, JPY USD sebagai BIS Boleh nampak? Nampak ha, okay. Itu penjelasan untuk USD Apa nama BIS dengan quote Quote okay. So ini kita kenal sebagai Major currency ha, Ini Major currency Okay. Kemudian kita akan bahagikan currency ni dalam bentuk blok pula. Dia ada tujuh blok semuanya. Ha, yang ni Euro eh. Euro GBP. Euro AUD. Euro JPY. Euro NZD. Euro, eh, sorry. Euro CHF. Euro NZD. Euro CAD. Ha, ni Euro blok. Yang ni. Ha, yang ni Euro blok. Kemudian ada GBP blok pula. GBP AUD. GBP JPY. GBP CHF, GBP NZD, GBP CAD. Ah, ha, ini Euro block pula. Eh sorry, GBP block pula yang ni. Ha, lepas tu kita ada AUD block pula. AUD JPY, AUD CHF, AUD NZD, AUD CAD. Ah ha, yang ni AUD block. Lepas AUD block, kita akan jumpa JPY punya block. CHF JPY. Uh, NZD JPY CAD JPY ah, ha, Yang ni JPY punya blok Okay Lepas JPY punya blok Kita akan jumpa NZD punya blok pula Okay <coughs> Sorry CHF ni Yang ni JPY punya blok Kita akan jumpa CHF punya blok NZD CHF CAD CHF ah, ha, Ni CHF punya blok <coughs> Yang ni pula NZD NZD ada satu je lah NZD CAD ini dia. Ini blok ni. Okay. Untuk yang di sini. Kita ada tujuh currency. Abang Mat kira eh. Sini yeah. tujuh. Sini enam. Dah jadi tiga belas. Sini lima. Dah jadi lapan belas. Sini empat. Dah jadi dua puluh dua. Sini uh, tiga. Dah jadi dua puluh lima sini 2 dah jadi 27 sini 1 28 so kita hmm. ada 28 pair abang mat dalam hmm. forex major hmm. da daripada hmm. segi cross reference antara major currency ni kita boleh dapat 28 pairing boleh boleh Okay. yang ni yang ni yang ni major currency yang anak panah ni ini bila mana kita sebut major currency ah ni dia ini senarai dia Ni dia. Boleh dapat? Boleh je. Okey. Bila mana saya sebut cross pair. Cross pair tu ah ha, ni dia. Selain daripada USD punya blok. Ah ha, ni dia. Yang saya dalam apa petak dia, ya. Ap, eh, yang dalam dalam petak sekarang ni. Petak warna merah sekarang ni. Ah ya. ha, ni dia cross pair. Boleh? Boleh je. Ha, okey. Ada soalan lagi? Yang lain-lain setakat ni Abang Mat ke? Abang Mat ada soalan ke? apa ke? Silakan Ada? Tak ada? Okay, jago Okay clear eh? Semua clear eh? Clear, clear Okay, baik Saya buka ruang sekejap Untuk tanya pasal sistem Kalau siapa yang ada tengah tengok sistem sekarang ni Kau, -kau ada soalan pasal sistem ke? Ada? Tak ada? Tak ada sistem yang mana Jago, Yang uh, data je? dato. Banyak tak faham you. Ah ha, tak apa. Abaikan dulu biarkan dulu. Okey ha, Kalau ada soalan tanya. Kalau tak ada tak apa biarkan. Cikgu nak tanya tu. Silakan. Tentang sistem tadi yang saya tanya cikgu tu uh, uh, average pasal average volume uh -huh. supply demand tu. Uh -huh. uh, pasal tu yang saya tanya tadi okay. awal-awal dia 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 macam ni eh bila mana kau orang buka sistem kau orang boleh nampak uh, ada table sekarang ni kau orang tengok kau orang berikan fokus kepada uh, Google Meet yang sistemnya yang data punya eh saya akan gerakkan mouse supaya yang korang boleh nampak baik sekarang ni nampak tak kursor saya dekat uh, 2.1 tu nampak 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 sekarang ni dia berubah kepada 2.2 1.4 3.9 2.3 dan seterusnya. Baik. Jadi uh, currency ni tadi sebenarnya ini merupakan strength, merupakan kekuatan untuk setiap mata wang. Makna kata USD ni 2.0, Euro 1.4, GBP 4.0, AUD 2.6, JPY 5.5, CHF 9.9 dan yang paling tinggi sekali 10 itu yang paling tinggi 10. Okey? Dan yang paling rendah kekuatan untuk currency ni tadi kosong. Makna kata dia antara skill kosong ke 10. Boleh faham? Boleh. Baik. Boleh. Seterusnya, volume. Apa dia volume? Volume ni sebenarnya merupakan jumlah kontrak yang diniagakan setakat ini untuk hari ini. Okey. Boleh? Ada soalan? Faham tak? Clear, clear, clear. Okey, contoh. Ni contoh. Saya buat contoh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. USD, tuan-tuan boleh tengok. Volume dia 920. Makna kata sekarang ni, yang berada dalam pasaran, kontrak untuk USD ialah sebanyak 920. Kontrak untuk Euro ialah 560. GBP 960 dan sebagainya. Boleh dapat tak yang tu? Okey, okey dapat dapat dapat. Pada hari ni cikgu. Apa dia? Kontrak tu berlaku pada hari ni ya? Ya, sekarang, masa sekarang. Sekarang, sekarang real time. Ah, okey, baik. So sekarang ni, kalau kata korang tengok, sekarang ni CHF saya punya kesel sekarang dekat CHF punya kontrak 1170, nampak? Nampak cikgu. Okey. Cuba tengok dekat bawah ni pula, saya ada select satu. Nampak tak? 1011 nampak tak? Nampak nampak. Nampak. Saya, nampak. Saya, saya saya warnakan dia dengan warna kuning. Nampak eh 1011 tu? Nampak tu. Ya. Kontrak yang diniagakan oleh Swiss franc setakat ini buat masa ini 1180 baru kejap tadi dia naik betul tak? Mula-mula tadi 1170 tu baru naik tu 1180. Nampak? Nampak, nampak. Makna kata sekarang ni, dia telah mencapai peringkat yang mana dia melebihi average contract. Dia biasa meniaga seribu je. Seribu sebelas je sebenarnya. Dia biasa diniagakan sebanyak itu je sebenarnya hari-hari. Tapi nak dijadikan cerita hari ni, dia dah pergi sehingga kepada 1180. Okey? Makna kata tinggi volume yang diniagakan tu tadi. Boleh ke tak? Dapat tak? Dapat you. Okey. Dapat dapat. Kebiasaannya guys, bila mana hal ini berlaku, itu merupakan kemuncak kepada satu-satu currency. Kebiasaannya. Boleh? Dapat? Cikgu nak tanya. Silakan. Uh, maknanya CHF ni uh, dia adakah currency dia apa paling kuat? Ya Berdasarkan betul. volume tu. Okey. Ya betul. Okay. Ha. Kalau kata korang ingat Tadi saya ada cakap Keadaan yang normal untuk currency ialah Akan ada tiga currency yang kuat Dan bersaing satu sama lain Untuk dia jadi paling kuat okay? Tadi saya ada sebut keadaan yang normal Keadaan yang tidak normal ialah Bila Satu sahaja currency yang dominan ah, ha, Dah jadi dah Nampak? CHF sekarang yang paling dominan Berbanding dengan yang lain-lain Nampak tak? Dan yang lain-lain tu dia dah susah dah nak berada, uh, orang kata nak saing-saing lah dengan CHF ni. Dia dah jadi susah dah. Pasal apa? CHF ni dia dah terlalu tinggi. Nampak tak? Nampak ya. Ah. Jadi sekarang ni guys, apa yang kita nak melalui sistem ni tadi ialah untuk kita mengenal pasti had maksima, the average, bila mana dia dah mencapai kepada average. Bila mana dia dah pergi 10 Okey sekarang pun dah pukul 11 Okey kira eh 11 12, 1, 2, 3, 4, 5 Mana kata 6 jam lagi market akan close Ok sekarang ni korang tengok Google Meet yang sekarang Ok saya buka H4 supaya nampak jelas sikit Saya punya entry dah trigger kepada 0.03 Boleh nampak tak? Boleh, okay. boleh. Okey, 0.03. Kalau kata kita buka time frame daily, okey, dia dah touch support, support daily kat bawah ni. Nampak? Ni ada support kat bawah ni? Eh, uh, yelah kita belum masuk teknikal lagi tapi saya sekadar tunjuk je lah. Eh? Uh, relate, uh, relation in between data dengan technical yang saya cuba nak sampaikan sekarang. So dia dah touch support tu tadi. Bila mana dia dah touch support, ada kemungkinan besar dia akan teruskan kenaikan ke atas. Okey, sekarang tu tu tadi apa nama uh, daily. Ini daily punya support. Okey, so saya visualisekan dia dekat daily sahaja. Sekarang ni kalau kita tengok sini ada satu RBS dekat sini. Ah, nampak tak yang cucuk ni tajam ni yang kat sini? Ah ni ni RBS lah ni, ya. Yeah. Ah, so sekarang ni ada kemungkinan besar dia akan cari RBS ni. Kalau kata saya punya entry baru 0.05. Dan saya tak ada technical analysis pun sebenarnya. Saya masuk pasal apa data bagi signal kata masuk. Itu je sebenarnya. Cikgu, yang kali putus-putus tu cikgu punya entry ke? Ah, ah betul betul. Saya punya entry. Ha, oh. ah, Abang Ahmad boleh tengok eh. Ah ni, tengah running ni. Nampak? Bawah ni. Nampak tak Bahmat? Nampak ya. Ha, tengah running sekarang. Sampai. Okay. Baik. So kalau kata ada student lama dalam ni. Normally siapa yang dah belajar Bada Dia kena buat technical analysis. Kejap. Razif ada dalam ni. Siapa lagi? Razif, Rizwan, Fazil. Ah ha, saya ambil Razif lah. Sebab Razif yang paling baru sekali tengok data. Kalau kata Razif tengok apa nama chat, Razif nak kena apa apa SOP Razif tengok chat. SOP macam mana cikgu? telatini badar cikgu ha, memang macam cikgu cakap tadi ada SBR, lepas tu ada support kat situ so dia akan uh, naik lah cikgu uh, bukan, maksud saya bila mana Razif buka cat ok, first kali Razif buka time frame berapa? Monthly je you kau know. Monthly Dah marking semua turun weekly betul? Betul Turun daily Turun H4 Turun H1 betul? Betul Okey. Bila mana saya ada data yang macam ni Okay uh, Okay sekarang ni korang boleh fokus balik pada Google Meet untuk data Tengok balik Bila mana saya dah nampak CHF ni volume dia Lebih tinggi daripada average Ataupun saya ambil dia separuh je Macam contoh CHF tadi, kalau kata dalam grup subscriber, saya forward, masa tu CHF punya volume baru 650. Rizwan ada tak? Fazil ada tak? Boleh bersuara tak sekarang? Hilang dia orang. Okey, tak apa. Saya forward kat korang pula. Batch nombor 2. Okey, sekarang ni korang boleh tengok. Uh, link link pula dah grup grup Telegram yang batch nombor 2 ni korang boleh check tengok. Okey dekat Razif saya forward secara personal. Okey. Dekat Razif saya forward secara personal eh. Yang batch nombor 2 ni boleh check grup batch nombor 2. Tengok screenshot data yang saya share tu. Masa tu guys kalau korang tengok CHF Chef dia punya volume baru 650. Baru 650. Makna kata dia baru lebih separuh sebab separuh tu kira 5 500 something lah okey kita round off kita kira 500 lah okey ha, tapi sekarang ni tengok berapa volume CHF 1180 guys 1180 nampak saya ambil dia tadi lebih pada separuh a ha, saya tengok apa dia ada soalan Wow. Oh, mana dia dah lebih daripada average lah cikgu noh. Masa tadi, tadilah, tadi eh masa tadi yang masa saya share signal semua tu dekat base nombor 2 ni saya share, share semua signal. Masa tu baru 500 lebih, baru 600 lebih ke 500 lebih, saya lupa dah. Berapa Razif? Cuba check balik. Screenshot tu, check balik. Uh, 6, 6, 6, 50, 50, 650 ha, 650 650 650 650 mana kata dia belum capai average lagi sebenarnya masa tu Sebab apa? Average dia seribu sebelas Tapi masa tu keluar setup sepuluh kosong Tengok screenshot tu Cuba korang tengok Korang tengok balik screenshot tu Korang tengok strength untuk CHF berapa? Sepuluh kan? Betul tak? Ya yep. Yeah, betul betul Sepuluh sekarang, sekarang korang tengok strength untuk USD pula berapa? Kosong masa tu kan? Ya yeah. Ya yeah. So sekarang masa tu Sorry bukan sekarang Masa tu setup 10.0 tu berlaku Bila mana setup 10.0 tu berlaku Jadi saya ambil decision untuk entry Pasal apa saya tengok uh, Untuk USD pada masa tersebut Dia dah 5.60 Dia dah lebih average lah uh, Sorry dia bukan lebih average Dia dah lebih separuh Average 1.021 Untuk USD Maksudnya 500 lebih lah Okay 510 lah kita kata contoh lah Jadi sekarang ni USD pada masa tersebut 560 dia dah lebih separuh Okey CHF pula kalau kita tengok Pada masa tersebut 650 Tentu-tentu dia dah lebih daripada separuh Sebab tu saya ambil Saya ambil peluang dekat USD CHF Itu reason kenapa saya entry dekat USD CHF Ah, Faham? Di mana saya nampak currency tu Dia dah nak kilah, kilah habis lah Saya ambil peluang kat situ Dan saya akan biar entry tu uh, Sekarang ni pun sebenarnya Alhamdulillah saya dah dalam keadaan yang profit lah Tapi saya akan biarkan dulu lah Kalau ada rezeki dia turun lagi ke apa ke uh, Alhamdulillah lah Mau dia pergi sampai 0.05 ke uh, Rezeki lah Makna kata saya punya style Lagi dia turun ke bawah Lagi saya suka Pasal apa Saya nak entry saya trigger banyak Itu keadaan dia dan guys, you all boleh tengok Sekarang ni 1180 Dan dia dah tak berganjak Dia stay dekat situ sahaja Nampak? Tak ada langsung technical analysis yang saya buat Sebab tu saya gunakan data Sebab tu saya terangkan awal tu tadi Sebenarnya bila mana kita trade forex Kita bukan uh, kita, Jangan ada andaian bahawa berlakunya single apa nama single challenging antara setiap currency tu tadi. Sebab apa kita buka dekat market watch ni? Oh AUD USD, Euro USD, GBP USD. Sebenarnya dia tidak berasingan. Sebenarnya dia bukan kata Euro USD, GBP USD, Euro kuat, GBP kuat, AUD kuat. Tidak, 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 tidak. Sebenarnya setiap satu negara tu tadi sedang cuba untuk mengukuhkan kedudukan ekonomi masing-masing Itu perlumbaan yang sebenar-benarnya berlaku Okay Itu ha, cerita dia ha. Dan saya menitik beratkan demand Pasal apa saya menitik beratkan demand Baik, cerita dia macam ni Katakanlah contoh Ni contoh eh Tengok eh, dekat pin ni eh. Boleh nampak pin masing-masing? Nampak -masing? yo okey baik Ni contoh eh Katakanlah dekat sini ada seribu unit kontrak Seribu unit kontrak dekat sini Okey Contoh Pada jam 8 malam Pada jam 8 malam Sebanyak Saya buat warna biru ya eh, Sebanyak. Sebanyak 600 kontrak telah pun dibeli 600 kontrak bot telah pun dibeli contoh eh ni contoh baik seterusnya pada jam 9 malam sebanyak 800 kontrak telah dibeli ha, kat sini okey sini 800 kontrak telah dibeli. Ini contoh. itu jam 9 malam. Seterusnya pada jam 10 malam dekat sini pula. Kontrak yang dibeli pada masa tersebut adalah sebanyak lima ratus kontrak eh? Cuba tengok betul-betul dan cuba fahamkan apa yang uh, berlaku sekarang Jam 8 malam, enam ratus kontrak dibeli Jam 9 malam, lapan ratus kontrak dibeli Makna kata berlaku peningkatan pembelian sebanyak dua ratus unit of kontrak Boleh setakat ni dapat? Okey, dapat tak ni? Dapat juga dapat. Seterusnya pada jam 10 malam, hanya 500 kontrak sahaja yang dibeli. Okey? Makna kata sekarang ni guys, dia macam ni. Pada jam 8 malam ni, 400 kontrak ni kita boleh kata fresh kontrak yang tak pernah dibeli. Boleh dapat? <guluh> Sabar, sabar. Apa dia? Mana kata jam 9 malam ni 200 unit kontrak yang tidak pernah dibeli. Boleh setakat ni dapat? Okey. Okey, sekarang ni 200 unit of contract ni tu tadi dia masih lagi kekal yang sama dekat sini. Cuma bezanya sekarang yang dibeli sebanyak 300 ni tadi telah dijual semula. Nampak? Ada beza kat situ. Nampak tak? Nampak ke tak faham? Saya so, nengok faham. Ah, faham, faham. Faham kan? Ya. Ah ha, ni saya buat macam ni. Pasal apa masa ni 800 kontrak dibeli. Okey, balance 200 dalam market. So 200 ni kekal virgin dekat sini tak dibeli, tak diusik, tak dijual dan sebagainya. Dia dia just berlega floating dalam market sahaja gitu je. Okey. Seterusnya, daripada 800 orang yang beli ni, dijual balik. Dijual balik dalam market. Kan? Ha, benda ni biasalah barang recon, barang refurbish dan sebagainya. Ha, barang bundle dan sebagainya Benda-benda normal Benda-benda biasa Okey 300 kontrak Dijual semula Haa ni dia Okay ya, ja, eh Saya ubah dia punya font size dia Okay Haa ni dia Ini 300 kontrak yang dijual semula Ini pula merupakan 200 unit kontrak Yang memang pure virgin Yang tidak pernah dibeli, dijual dan sebagainya Dia just floating je dalam market So ini jenis kontrak Ini dia sebab tu saya tak kisah supply ni saya tak pandang. Supply ni saya tak pentingkan. Pasal apa? Normally trader akan kenal benda ni sebagai supply. Mana dia? Apa benda yang dia akan kenal sebagai supply? Ni dia ni ni. Ni. Yang saya tengah a ah uh, uh, tu dia. Nampak tak? Nampak tak ni? Nampak tak ni? Nampak yuk. Ha. Cuba nampak. Yang 200 dengan 300 tu orang secara rawak kenal dia sebagai supply. Sedangkan ada beza tu sebenarnya. Kontrak yang dijual semula dengan pure virgin contract. Ada beza benda tu. Nilai pure virgin contract lebih tinggi daripada nilai kontrak yang dijual semula dalam market. Betul tak? Betul. Ha. Ah. Dan saya tak ambil kira lah benda tu. Saya tolak tepilah. Okay. Saya just pentingkan demand sahaja. Berapa banyak yang dibeli sekarang ha, Sebab tu saya buat sistem macam ni Sebab tu saya buat demand supply Macam tu ha, okay, Saya lebih mementingkan demand lah okay, Itu cerita dia Dan currency strength tu tadi Yang korang tengok 8.1, 3.3, 0.9 dan sebagainya Itu merupakan strength Dan formula dia ialah Berapa ramai orang yang beli Dibahagikan dengan Volume Ah ha, tak percaya cuba kira. Cuba buat. demand bahagi volume akan dapat strength. Cuba buat. Saya buat contoh. Eh. Okay, Kita ambil USD punya uh, contoh eh. 310 bahagi 920. Nampak 0.33. Ah ha, tu. Cara nak dapat strength tu tadi. Demand bahagikan dengan volume akan dapat strength Base kepada strength tu tadi ialah Demand Iaitu orang yang membeli kontrak Boleh dapat? Ada soalan? Clear, clear Dapat eh Yang lain-lain ada soalan tak? Okay, siapa yang dah profit Siapa yang nak close silakan Tak ada masalah Okay Uh, insyaallah kalau ada setup lagi nanti insyaallah kita akan share lagi insyaallah eh dan uh, sebelum saya tutup kelas sebab semua tak ada soalan saya akan tutup sebelum saya tutup kelas untuk batch yang uh, yang yang kali ni kelas yang pertama ni uh, hmm. setiap kali kelas saya akan bagi share uh, Google Meet punya link ni kepada tuan-tuan semua okey so kita boleh tengok live data dan juga ada technical analysis yang kita boleh buat nanti Dalam masa yang sama Kira 2 in 1 Yang pertama Yang kedua uh, Saya mohon Persetujuan daripada semua Untuk kita tukarkan Kita punya masa kelas tu tadi Daripada jam 9.30 kepada 9.00 lah. Dan uh, sekarang ni sebenarnya Saya sedang berkuarantin Jadi memang saya tak ke surau Tak ke masjid semualah Sebab saya kontak rapat dengan mak saya Eh dalam tempoh seminggu dua ni Saya agak sibuk sikit Menguruskan hal keluarga Sebab uh, Ada family members yang positif Mak saya Adik saya dan sebagainya So saya tak berapa nak done sangat Preparation untuk Kelas malam ni pun Tunggal langgang And, Tak berapa nak cantik Start up dia tu tadi uh, Jadi saya mohon maaf Banyak-banyak Atas kekurangan yang berlaku Dan seterusnya uh, During the class Kalau ada entry dan sebagainya So standby Kita akan entry Boleh eh tak ada masalah ha? Sebab saya guna zero market Saya tak tahu korang pakai apa uh, Tapi kalau kata untuk scalping ke apa ke Better pakai zero market lah Saya sarankan zero market lah Tapi mana-mana broker yang rendah Dia punya spread dia okey dia Tak ada masalah Okay Baik So kita akan bertemu lagi pada hari Rabu nanti InsyaAllah Okay um, Saya rasa dalam pukul 9 Saya akan share Google Meet punya link dulu bila mana saya dah share Google Meet punya link Kemudiannya siapa yang masuk dalam webinar Saya akan bagi link sekali lagi dekat chat box Seterusnya kita akan teruskan pembelajaran macam biasa uh, Session yang kita akan buat dua keadaan Session yang pertama kita akan belajar formula badar dan sebagainya untuk ni ni saya sebut untuk next class eh table formula badar dan sebagainya session yang seterusnya sekiranya ada kelapangan masa kita akan uh, sekiranya ada soalan ada soalan ataupun ada benda-benda yang macam contoh penerangan saya berkenaan dengan dominant currency yang berlaku uh, macam contoh CHF tadi okey saya akan bagi ulasan sikitlah berkenaan dengan apa yang berlaku sebab uh, kalau kata kita nak faham based on technical semata-mata sebab bila mana technical kalau kita buka USD CHF kita nampak USD CHF jelah yang lain-lain kita tak nampak tapi bila mana kita buka data Kita boleh nampak overall Makna kata lebih kurang kita boleh nampak 28 currency punya Planning game dia macam mana Ah ha, gitu Okay So sebab tu saya suka guna sistem Sebab saya boleh monitor overall macam tu Berbeza dengan currency Kalau kita buka kita nampak yang itu Itu je lah yang kita nampak Haa dia ada beza eh? Baik So sebelum saya tutup Tiga minit saya bagi ruang sebelum sebelas tengah malam. Ada sebarang soalan? Silakan. Cik Amin nak tanya pasal template yang pakai ni memang, standard untuk badar ya? Uh, template ni yes betul standard untuk badar. Ada apa lagi Abang Mat? Tak ada. Ya? Itu tak ada. Dia. So tahu-tahu nak buat template? Kau cikgu boleh bagi? Boleh ke? Ah, boleh, insyaAllah tak ada masalah. Kejap lagi saya bagi. Eh? Okay baik, terima kasih. Okay, yang lain-lain ada soalan? Yang untuk account trading tu, apa dia kan eh, cikgu? Kalau saya, saya zero market lah. Tapi kalau kata tuan ada broker yang lebih rendah spreadnya, lebih baik. Uh, so, macam maksudnya apa? kalau saya register apa ni dekat yang link bagi dekat uh, telegram tadi tu, so itu boleh terus ni lah eh? Urusan registration semuanya dengan Tuan Asma kita eh? Uh, saya, ok, kalau kata korang pergi XIG ke Kalau kata korang pergi mana pun saya tak tahu uh, Itu urusan korang dengan Abang Asma eh? Saya okay. just uh, webinar mengajar dan memberikan penerangan Dengan apa yang kita dah belajar itu sahaja eh? Ok, baik So yang lain-lain ada soalan lagi? tak ada okay. Baik kalau tak ada soalan saya tamatkan di sini sahaja uh, bila mana ada Kelapangan masa saya akan create satu playlist uh, saya akan update uh, apa nama video yang yang malam ni punya So korang boleh uh, Apa nama Korang boleh rewind balik Part mana yang korang tak faham Dan sebagainya Boleh beli balik banyak kali ke apa ke Korang nak belajar dengan anak Nak belajar dengan wife Nak belajar dengan adik Abang, kakak, kawan ke apa ke Silakan Tak ada masalah Okay Tak ada masalah Silakan Jangan kata siapa yang belajar sahaja Yang boleh belajar Tidak Kalau kata benda tu Saya Unlisted kan dia saya privatekan dia Yes Maknanya itu niat saya lah Tapi saya publikkan semua Apa sahaja Saya publikkan Makna kata tak ada masalah Jangan Ada setengah orang ni Dia bagus lah Dia sopan Dia tertib Dia baik Dia minta izin dan sebagainya Tak ada tak ada Dengan saya tak ada Korang nak share Korang share Tak ada masalah Silakan Panjang-panjangkan Amal jariah tu tadi eh? Baik So kalau tak ada apa-apa soalan Saya tamatkan webinar Setakat di sini sahaja Sekejap lagi saya akan revoke balik link Google Meet Siapa yang ada entry Tolong keluar dulu eh, Tolong pastikan entry korang keluar uh, TP dulu uh, Close dulu dan sebagainya okay. Uh, sekian saja di sini Kita akan berjumpa lagi pada hari Rabu akan datang Jam 9 suku Jam 9 malam Saya akan share Google Meet punya webinar untuk data okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih cikgu. Baik sama.